Assalamualaikum dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada semua. Saya Anik Adlisha bersama rekan Stephanie dan Breja. Seperti mana yang kita sedia maklum, Malaysia merupakan salah satu negara pengeluar kelapa sawit terbesar di dunia. Juga, Sabah merupakan antara pengeluar biji kelapa sawit terbesar di Malaysia. Akan tetapi, terdapat beberapa masalah dari berbagai aspek yang kurang disadari oleh semua pihak, sama ada peladang, pengeluar, dan pengguna. Isu-isu seperti pengurusan sisa kelapa sawit dan pencemaran masih menjadi isu besar. Dengan ini, kami telah mencipta satu inovasi untuk mengurangkan isu berikut, yaitu PekoCar. Objektif inovasi kami mudah sahaja yang terbahagi kepada 3. Pertama, kami ingin mengitar semula sisa kelapa sawit untuk dijadikan bahan bakar. Kedua, kami ingin menyelesaikan masalah-masalah yang ditemui dalam kajian kami seperti pengurusan sisa yang tidak sistematik. Dan akhir sekali, kami ingin menghasilkan satu produk yang mudah diproses oleh community dengan bahan yang berserakos dan mudah diperolehi. Metodologi kajian kami mengikuti kaidah campuran, yaitu soal selidik dan temu bual yang melibatkan 30 responden daripada komuniti setempat. Kajian kami juga mengikuti konsep EDP atau Engineering Design Process dengan 5 fasa, yaitu fasa tanya, fasa sumbang saran, fasa cipta, fasa uji, dan fasa penambahbaikan. Izinkan saya memperkenalkan produk kami ini, yaitu PekoCar. Bahan yang diperlukan untuk menghasilkan produk ini adalah serbuk arang daripada sisa biji kelapa sawit, tepung ubi, dan air secukupnya. Langkah pertama dalam menghasilkan produk PekoCar ini adalah dengan mengumpulkan sisa biji kelapa sawit yang telah rosak dan terbiar. Sisa biji sawit tersebut kemudian dikeringkan untuk memudahkan proses pembakaran. Seterusnya, untuk mengelakkan tempurung kelapa sawit berubah menjadi abu, kaidah pirolisis digunakan dalam proses pembakaran. Apakah itu pirolisis? Pirolisis adalah proses penguraian bahan organik melalui pemanasan pada suhu tinggi tanpa kehadiran oksigen. Kaidah pirolisis ini membantu menghasilkan arang yang lebih berkualiti. Setelah proses pembakaran selesai, hasil pembakaran sisa biji sawit dihancurkan sehingga menjadi serbuk arang. Serbuk arang ini kemudian dicampurkan dengan bahan-bahan tadi dan dibentuk menggunakan acuan untuk menghasilkan bentuk arang yang lebih kemas. Selepas itu, arang perlu dikeringkan selama 3 hingga 4 hari bergantung kepada keadaan cuaca. Langkah terakhir adalah menguji keberhasilan arang yang dihasilkan. Arang tersebut dibakar untuk melihat ketahanannya. Mari kita lihat apakah arang kita berjaya dihasilkan. Arang kami berjaya dihasilkan dengan baik dan arang ini mampu bertahan selama 3 jam 5 menit 10 saat. Dalam proses pengujian tersebut, arang yang dihasilkan tidak mengeluarkan asap yang menyebabkan mata pedih. Selain itu, arang ini juga tidak mengeluarkan bau yang dapat menyebabkan sakit kepala. Namun, berapakah kos yang perlu dikeluarkan untuk menghasilkan produk ini? Bagi menghasilkan satu arang PekoCar ini, kos yang diperlukan adalah sebanyak 28 sen. Kami mendapat bahwa kaedah pengurusan sisa dengan lebih berkesan boleh mengurangkan pencemaran dan mengelakkan pembaziran sumber. Kajian kami disokong oleh kajian Lestari dan Harto pada tahun 2022 yang menyatakan bahwa pengurusan sisa yang inovatif dapat mengurangkan pencemaran dan meningkatkan penggunaan sumber secara lebih berkesan. Seterusnya, kami mendapati bahwa kalangan pengusaha sawit kurang mengetahui tentang penghasilan inovasi produk. Tetapi, terdapat potensi untuk memperluaskan produk yang dihasilkan dari kelapa sawit. Perbincangan kami ini disokong dengan kajian oleh Nata Wijaja pada tahun 2022 yang menyatakan bahwa inovasi dalam produk kelapa sawit masih terhad, tetapi terdapat potensi besar untuk dipelbagaikan. Oleh yang demikian,
Hasil produk kami yaitu Pekocar merupakan arang daripada sisa biji sawit yang membantu mengurangkan masalah pengurusan sisa biji kelapa sawit dan juga menyokong SDG 12 dengan penggunaan dan pengeluaran yang mampan. Selain itu, Pekocar juga dapat meningkatkan keberkesanan penggunaan sumber dan mengurangkan pencemaran serta dapat meningkatkan nilai ekonomi produk sampingan. Jika ada yang tertanya-tanya apakah impak inovasi kami ini, yang pertama dapat memberi alternatif pengurusan sisa sawit agar digunakan dalam bentuk produk lain. Yang kedua, ia juga dapat mengurangkan pencemaran bau dan tanah. Yang ketiga, memberikan pendapatan sampingan kepada peladang kelapa sawit. Kesimpulannya, produk ini merupakan alternatif sistematik dan ramah lingkungan untuk pengurusan sisa kelapa sawit yang juga memberikan nilai komersial kepada peladang melalui penggunaan sisa-sisa secara optimum.